نستهدف ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهدي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه حق قدره مقدار العظيم اللهم نور بالكتاب وصري وأطلق به لسان واشرح به صدري واستعمل به جسد بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بك سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم Amma ba'd. Pertama sekali kita rafa'kan kesyukuran. Alhamdulillah dapat kita duduk dalam majlis ilmu. Dapat kita sambung bacaan kitab. Dapat kita sambung daripada bacaan kitab kita Kifayatul Muhtadi, syarah kepada kitab Sulam Muhtadi. Kita berhenti pada muka surat semalam 55, baris yang ke 14 daripada atas bawah, 14 daripada bawah, bincang berkaitan dengan air mutlak. Bincang air mutlak. Kita nak bincang pasal air mutlak saja ke nak bincang pasal lain sekali ni? Ha? Air mutlak semata-mata hari ni ke ada nak bincang air lain? Maik. Ha? Sebab kalau kita masuk ni nanti, kita teruskan je lah sampai air. Kalau ada apa-apa, ada apa-apa masalah dia sebenarnya? Apa yang telah berlaku? Masalah apa yang yang terlupa nak sebut semalam? Gambar. Soalan. Soalan apa? Aurat. Oh. Macam mana? Cuba cerita balik pada awal. Sebab kadang-kadang takut salah faham juga. Macam mana cerita macam ni. Akhir sekali macam ni. So macam mana? Ha, itulah. Macam mana? Asalnya? Okey, asalnya? Gambar dia ambil gambar ketika umur 15 tahun dalam keadaan pakai bikini. Okey. Atau rakus. Okey. Okey, betul. Lepas tu gambar simpan sampai dikahwin dengan seorang lelaki nama Pak Wah tu tengok gambar tu. Okey. Jadi lepas tu pula ada video tu. Video apa? Siapa? Maksudnya video, kata dia nampak video-video. Nak buka tak boleh buka. Bahong sungguhlah siapa hantar video tu. Tak boleh buka pun video tu. Ada video tak hantar? Ada. Ada. Eh, samalah video lah tu. Kita mana reti video live tu, kita video aje semua. Lepas tu dalam video tu tulis cakap apa? Cakap boleh. Boleh. Okey. Gambar seorang perempuan yang yang ketika itu, masa tu tak jadi isteri dia lagi. Kemudian bila dah jadi isteri dia pada umur 30, kita kata 25, boleh tak tengok gambar tu? Gambar yang tu yang mana yang ditangkap sebelum ditangkap, sebelum kahwin. Nak kiranya, kalau kiranya kalau dia ketika kejadian tu haram lah. Sebab dia belum jadi bini lagi waktu tu kan. Tu kan masalah dia. Dia ada dua masalah kat sini. Dia ada dua. Dia tak boleh jawab. Dia kena jawab sendiri. Dia kena jawab sendiri. Dia tak boleh jawab direct. Dia kena jawab sendiri. Yang pertama, dia ada dua masalah kat sini. Masalah yang pertama, gambar. Masalah yang pertama, cerita gambar. Kejap. Sibuk. Masalah yang kedua, cerita bukan gambar. Dia macam ni. Kita untuk faham perkara ni, dia bukan nak tengok gambar ke tak gambar ke, bukan. Bukan. Dia macam ni. Dia ada dua permasalahan. Yang pertama, hukum melihat gambar yang terdedah aurat. Tu pertama kan? Itu satu. Sebenarnya gambar tu
dia tak kira siapa-siapa pun. Maksudnya, jika kalau katalah ketika tu tak jadi isteri dia lagi, kemudian tak jadi isteri dia lagi, dan dia tengok gambar tu. Sebenarnya, kalau bukan isteri, kalau orang lain pun hukum sama je. Sama je. Maksudnya dia tengok gambar dalam apa, seseorang tu membuka aurat dalam gambar. Dia tak kira siapa-siapa. Silap kat situ. Dia tak kira siapa-siapa. Dia ada satu lagi keadaan yang bukan gambar. Contohnya rambut isteri dia yang sebelum tu belum jadi isteri lagi, kemudian dipotong, potong rambut tu. Rambut tu bukan gambar. Dia belik kan, perempuan kan suka simpan rambut. Belik simpan. Itu umur 15. Kemudian dah kahwin umur 30. Umur 30, boleh tengok rambut tu. Tu cerita lain. Pasal? Nampak tak? Sebab tu kata tak boleh bagi jawapan. Kita boleh bagi masalah muzakarah. Jawapan tak boleh. Faham tak? Dia ada dua masalah. Pertama, tengok gambar. Masalah kedua, tengok fizikal. Bulu dia kerat. Dia simpan bulu kat umur 15. Tak kisahlah bulu apa pun. Okay. Kemudian, dia kahwin setelah 10 tahun. Suami dia boleh tak tengok bulu tu? Bulu tu, bukan gambar. Bukan gambar. Yang kedua, masalah kedua, dia tekat gambar. Okay. Yang dia tekat gambar ni sama hukum, sama ada isteri ataupun tak isteri. Sama hukum. Tekat gambar. Kemudian, boleh tak orang lain tengok? Dia sama je. Kalau dia tekat gambar tu, yang tiba ketika nak tangkap gambar tu, dia panggil tu. Dia tekat gambar ketika tu dah jadi isteri dia, boleh tengok. Sebab tekat gambar tu ketika dah jadi isteri. Walaupun ada aurat, tak ada dah aurat. Tapi kalau sebelum tu, maknanya sebelum daripada kahwin, gambar tu ada, dia bukan kata, kan dia dah jadi isteri. Jadi bolehlah tengok yang lama, sama je. Benda yang sama juga, dia cuma membesar je. Boleh tak cakap tu? Sebenarnya tak bahas pun ke situ. Tak masuk pun bahas perbahasan ke situ. Kita nak bahas kat mana? Boleh tak tengok, bahas kat mana dulu? Boleh tak tengok aurat orang dalam gambar tu dulu? Settle yang tu, baru settle yang lain. Tapi yang kata i'tibar, saya ada kata, perasan ada orang tulis i'tibar, siapa kau bagi tulis i'tibar waktu kejadian. I'tibar tu nak tahu hukum dia, tengok bila jadi. Itu dari segi fizikal, bukan dari segi gambar. Gambar cerita lain. Fizikal, potong ada rambut, kemudian ke rambut tu dia bujang, dia anak dara, kemudian dia kahwin, haram suami dia tengok rambut tu, betul. Tapi rambut, sebab tu dia i'tibar bila rambut tu punya. Rambut tu punya umur 15 tahun. Haram lah walaupun lelaki dia tengok. Tapi walaupun dah kahwin. Yang dah kahwin, aku terima nikahnya. Ketika tu je boleh tengok. Yang ada sekarang tu. Yang lepas tak boleh. Memang tak boleh tengok benda dah lepas. Tapi kadang-kadang, dia ada, apa ni, anggota-anggota lah kita panggil. Kuku tak ada masalah kan. Kalau kuku ni, bulu rambut, bulu. Yang itu yang tak boleh. Betul lah tak boleh. Sebab waktu bulu tu tercabut, bulu yang tak boleh tengok lah. Ada bulu yang boleh tengok. Bulu apa? Misai. Isi dia endorfin. Bukan endorfin. Apa yang lelaki punya hormon tu? Apa dia panggil? Hormon lelaki terlebih, dia akan naik misai. Ada. Orang perempuan sama juga. Hormon lelaki, dia hormon perempuan tu terlebih. Tak kerti. Tak kerti istilah apa. Testosterone kan. Yang itu. Itu banyak bagi orang lelaki, dia akan misai, dia pun kerap misai. Bulu tu boleh. Sebab ketika kita tengok aurat, bukan aurat, kita tengok muka perempuan yang ada bulu, tak ada masalah bulu tu. Yang ini bulu yang tak boleh tengok lah. Okay. Bulu yang tak boleh tengok, jika dia kerat ketika tu, walaupun dia tak kahwin lagi ketika tu, dan ketika dia dah kahwin, haram juga suami dia melihat. Kerana i'tibar bila potong. Itu perkataan i'tibar, ada nampak dalam grup. I'tibar, perkataan i'tibar tu bila potong. Sekarang ni cerita bukan masalah tu. Masalah gambar. Maka gambar, teruslah kias dengan semua lain sama. Untung, belajar satu dapat banyak. Terus kias semua. Gambar, TV. Semua sama lah. Gambar tak bergerak. Gambar tak bergerak. TV, projektor, handphone. Kiaslah semua. Tengok dalam air. Tengok cermin. Semua sama je. Perempuan duduk sini, tengok cermin, nampak. Apa beza dengan gambar? Sama. Kan? Kita tengok cermin, perempuan duduk belakang ni. Telanjang. Kita tengok cermin. Apa beza dengan gambar telanjang? Sama. Sebab dua-dua bukan orang yang benar. Yang ini tak boleh gerak. Yang ni katalah dia tak bergerak macam tu. Jadi hukumnya sama. Tak beritahu hukum lagi. Tapi hukumnya sama. Jika haram tengok gambar. Haram tengok gambar yang dia maksud aurat. Dia tak isteri-isteri. Orang lain semua sama. Kalau dah kahwin,
dah kahwin, kemudian tangkap gambar isteri dalam keadaan terdedah aurat, itu selesai. Memang boleh sebab dah kahwin. Ha, jadi kalau tak kahwin lagi, hukumnya sama dengan tengok orang lain yang memang tak kahwin, memang orang lain, memang artis, tak kisah. Sama aja hukum. Iaitu, apakah hukum melihat gambar ataupun aurat di dalam gambar, aurat di dalam gambar tak bergerak, aurat di dalam TV, aurat di dalam projektor, aurat di dalam handphone, apa lagi? Aurat di dalam air, pantulan, aurat di dalam cermin, pantulan. Aurat dalam TV, sama jugalah. Itulah, jawab yang itu, dapatlah jawapannya. Sama ada isteri ataupun tak isteri. Soalannya, apa jawapannya? Boleh tak? Tengok aurat orang dalam gambar. Tengok aurat orang, aurat tu, dia ada aurat berat lah kan. Kita panggil kubur-dubur area yang tu, berat. Ada aurat yang berat juga, tapi kita istilahkan kurang sikit lah. Walaupun ada, kalau saya baca kitab, satu kitab tu, dia panggil aurat mughallazah dengan aurat mutawassithah. Baca sekali nak tergelak lah juga. Maksudnya aurat berat, dia nak beritahu kubur dengan dubur. Tak kisahlah, istilah tu tak ada masalah. Kan? Betul juga, kalau apa dosa tak tengok aurat rambut dengan tengok aurat kemaluan. Mestilah besar yang tu. Sebab tu diistilahkan. Itu tak ada masalah. Tak nak guna istilah pun tak ada masalah. Soalannya, apa hukum tengok aurat perempuan dalam gambar? Jawab yang tu dulu. Apa hukum tengok aurat perempuan dalam TV? Sama hukum. Jawab dulu. Lepas jawab tu baru kita boleh jawab soalan tadi. Kita kena cakap boleh lah kot kan? Kena cakap boleh sebab dah tengok TV banyak lah. Kau tidak ada buat dosa hari-hari. Kena cakap, terpaksa cakap boleh. Kalau tidak, balik ni buat dosa lagi. Lepas tengok berita. Berita diorang pakai macam mana? Cun tu. Bukan tengok berita sangat, tengok membaca berita. Rapat rambut, berkarat. Tengok cerita, apa nama orang putih. Tak payah sembang. Ha? Tengok iklan. Iklan, ubat gigi. Ya? Tapi, aurat. Kena cakap boleh tengok. Faham tak? Kena cakap boleh, tak boleh cakap, tak boleh tengok. Kalau cakap tak boleh tengok, kitalah yang kena. Kitalah yang kena maksudnya, lepas ni, secara umumnya, haram ada TV kat rumah, mampus. Sebab daripada cakap, haram tengok. Sebab dalam TV ada tak satu channel yang tutup semua? Iklan dia tutup, tutup aurat lah. Mana ada? Bolehlah kita kata secara umum haram tengok TV. Secara umum haram ada benda ni. Sebab apa? Masa scroll agak-agak ada tak keluar? Jawab yang T dulu baru boleh jawab yang gambar. Sebab kata ni tak boleh bagi jawapan. Sebab kita buat hari-hari. Benda tu dibuat hari-hari. Berani tak cakap? Pernah tak dengar ustaz cerita pasal Piramli? Kan cerita Piramli tu gini, gini, gini. Biasa ustaz cerita Piramli lah kan? Kan ni, ni orang tiga orang gini, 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 gini. Maknanya ustaz tu tengok cerita Piramli. Cerita Piramli ada tak dedah aurat? Berlambak. Boleh tak cakap ustaz tu buat dosa? Cakap lah. Pernah tak dengar ustaz nyanyi lagu Piramli? Bila nyanyi lagu, dia hafal, mesti dia tengok berkali-kali. Berani tak cakap ustaz tu buat dosa? Setiap kali dia dengar lagu, sekali dia tengok lah maksudnya. Ustaz tu dengar aje, tak tengok. Ya ke? Satu. Pernah tak dengar ustaz nyanyi Hindustan? Tak dengar lagu saja ke tengok cerita sekali? Nampak tak? Dia panggil domino effect. Kesan daripada satu hukum kita letak, semua yang dia akan jadi tu. Sebab tu kata, kita tak boleh bagi jawapan. Fikir sendiri. Kalau katalah, dia duduk nyanyi Hindustan lah apa, maknanya dia tengok cerita. Siap dia tahu lagi. Bobby lah, begitu gini. Saya tak tahu pernah tengok tahu cerita pun boleh tahu cerita tu. Sebab apa? Bobby ni cerita gini-gini. Lepas tu orang jahat gini-gini. Kalau cerita Hindustan yang lain pula, cerita dia orang kaya. Lepas tu dengan orang miskin gini-gini. Cerita Hindustan ni semua sama je. Seorang kaya, seorang miskin. Maknanya dia tengok. Sekarang ni, cerita Hindustan tu tak aurat tak? Jadi ustaz tu telah buat dosa ke? Berani cakap lah. Ada banyak lagi cerita pasal berita. Tak tengok berita tadi. TV3 tadi tak tengok. Kan nak dia bagi tahu kerajaan telah bertukar. Okey, tak apa. Kita bukan nak cerita kerajaan tu. Nak cerita siapa yang baca. Dia berdiri, pakai ketat. Dudah aurat. Tengok buat dosa. Dia nak cerita pasal lain. Kita kata dia boleh buat dosa. Berani cakap? Mbak, dia dah jadi umum balua kalau saya boleh gunakan istilah tu. Dah tak boleh nak buat apa. Dengan kata-kata tak boleh. Okey, kalau macam tu boleh. Pulak dah. Kalau macam tu boleh, majalah Mangga. Macam mana ustaz tahu? Orang bagi tahu. Saya tak pernah tengok. Orang bagi tahu. Bolehlah majalah Mangga. Sebab apa? Apa masalah? Apa perbezaan tengok TV dalam terdedah aurat dengan tengok majalah Mangga? Apa bezanya? Sama aje.
Maka, ini dibahaskan sebenarnya dalam kitab I'anah. Dulu mengaji dulu adalah, ingat-ingatlah sikit dalam kitab I'anah dia. Dia panggil apa? Melihat aurat perempuan dalam apa? Dalam pantulan, dalam air, dalam pantulan. Boleh ke tak boleh? Kalau cakap boleh, maka dia kata jika boleh tengok rambut, apa masalah kalau nak tengok porno? Sebab rambut adalah aurat. Porno tu adalah aurat. Rambut bukan rambut benar sebab dia TV ataupun gambar. Porno pun bukan benar. Maksud bukan benar tu bukan waktu tu ada. Ketuk handphone tu, ketuk TV tu tak ada orang kat dalam tu. Ketuk gambar tu tak ada. Jadi apa beza rambut dengan porno? Sama je dari segi aurat. Cuma yang tu berat sangat ni kurang. Tapi tetap dua-dua aurat. Jika aurat. Kat situ pula. Itu yang ada diorang geng-geng ni bahas ni. Dia marah lagi. Dia kata, tengok dalam kitab I'anah disebut gini. Tengok. Akhir sekali, hukum dia harus melihat aurat perempuan melalui pantulan. Pantulan tu termasuk sama lah. TV apa semua termasuk gambar. Harus. Akhir sekali, hukumnya harus. Akhir sekali. Jadi sekarang ni, tak timbul lah. Memang boleh lah melihat. Kalau kata masalah isteri tadi, bukan isteri, orang lain pun. Isteri yang tak jadi isteri tadi. Sebab kata i'tibar ketika kejadian itu adalah fizikal. Rambut real. Bulu real. Yang tak boleh tengok lah, apa-apalah. Real punya. Dia pun gulung, tuh letak. Setelah 15 tahun terkahwin dengan dia, tengok, oh ini dulu punya umur 15. Yang itu memang haram. Haram terus. Sebab ketika rambut tu ada, waktu tu dia haram. Dia haram melihat. Sebab tak jadi bini lagi, dia haram melihat. Jadi sehingga bila-bila dianya haram. Walaupun dah kahwin, dia haram. Tapi kalau cerita pasal gambar, itu sebenarnya perbahasan yang lain. Perbahasan bukan isteri. Bukan isteri je. Perbahasan siapa-siapa, aurat siapa-siapa pun dalam gambar. Dan termasuklah kias yang lain. Jadi susahlah nak jawab. Nak jawab macam mana? Nak jawab haram pun susah. Nak jawab boleh pun lagi susah. Kalau macam tu bolehlah kita tengok. Cita-cita orang bercium apa. Bukannya betul. Bukannya real. Wrestling. Bolehlah. Kalau kata dia tengok. Undertaker. Biasa ustaz tu sebut macam tu. Agak-agak. Ustaz tu tengok tak Undertaker? Mesti dia akan tengok. Maknanya dia tengok aurat. Pusat. Apa ni. Dia pakai spender je. Mana pakai jubah nak wrestling. Jadi bila macam tu. Ustaz tu tengok. Sebab tu dia kena Undertaker. Apa satu lagi nama tu? Hulk Hogan. Apa satu lagi nama tu? The Rock. Oh, siap buat mata je ni. Macam ni dia boleh kenal, maknanya dia tengok secara automatik, kita kata dia dah tengok aurat orang. Jika dan nak buat kerja haram, ustaz buat kerja haram, fasik. Tak boleh ambil daripada dia. Oh, buah. Macam mana? Dia punya apa? Tak boleh ambil apa-apa yang datang daripada dia kerana dia fasik mengekali dosa kecil. Kalau kata dosa lah. Mengekali dan tak boleh ambil apa-apa. Ni kalau dia riwayat hadis, potong-potong, maudok terus hadis tu. Kalau kata lagi dia riwayatkan satu-satu-satu, pop ada dia aja. Maudok terus hadis. Kan kita tengok apa ni periwayatan hadis tu yang dia seorang tu nak bagi makan kucing. Macam tu. Kucing datang tak ada makanan. Kucing makan, kucing dah datang, tengok tak ada makanan. Terus hadis yang dia riwayat tu maudok terus. Sebab dia menipu kucing. Ini kan pula tengok aurat, tengok itu dalam ha. Nampak? Jadi jawapannya titik. Tapi cuma jika kata haram, maka banyaklah yang lain juga kena kata haram. Biar apa, selari. Dia bukan kata ini haram, tapi ini tak. Ini je haram. Ini tak. Kalau dah haram, semualah apa-apalah. Apa-apa. Kita buka. Nak buka sekarang boleh. Buka Facebook. Pop keluar je iklan. Haram. Ya Allah, bagi astagfirullahalazim. Bagi haram. Buka lagi Facebook. Scroll lagi. Nak cari yang lain. Allah, keluar iklan. Ya Allah, haram. Kawan kita pula. Ada kawan perempuan ke apa ke. Allah, dia tangkap gambar dengan orang lain yang buka aurat. Allah, bagi haram lagi. Tak payah buka Facebook lah. Secara umumnya, haram lah Facebook. Fizikal. Haram kan? Itu yang jadi akhirnya kalau tengok depan akhirnya jadi meringankan sikit apabila peristiwa Sayyidina Ali tu kan. Karramallahu wajhah, apa nama ni, Allah muliakan wajah, antaranya sebab dia tak pernah sembah bahala kan. Antara sebab dia jaga dia punya pandangan. Maksudnya dia ghaddul basar, menundukkan pandangan sentiasa. Pada satu ketika tu dia ada orang perempuan, dia tengok.
Kan Nabi pegang. Ya Ali. Apa? Pandangan pertama adalah untukmu, yang kedua adalah syaitan. Jadi orang pun ambil, tengok tak lepas. Eh, bukan maksud tu wey. Kan biasa kita dengar tu, pertama tu rezeki, dia konar ke situ. Bolehlah nak sebut. Pertama adalah untukmu, pandangan yang kedua tu adalah pandangan syaitan. Jadi jangan pandangan pertama diikuti dengan pandangan kedua. Nabi pusing. Dan itulah, kerana itulah dia lain sikit. Radhiyallahu anhu yang lain, dia karramallahu wajah antaranya lah. Antaranya dia tak pernah sembah berhala. Jadi kat situ lah pula. Jika kita duduk dalam keadaan tu, maksudnya pertama ghaddul basar, iaitu jangan melihat satu pandangan diikuti dengan pandangan yang kedua. Wuih, power tu. Ataupun dia panggil ghaddul basar, duduk tunduk tengok dengan sisi tepi. Sebab kita ni Allah cipta, boleh tengok tau kat sini. Kalau buat macam ni nampak tau. Ni nampak ni. Walaupun kita tengok depan. Perasan tak? Macam burung helang tau tak dia punya pandangan dia besar mana? Dia punya apa dia panggil? View. Macam mana? Ni tengok belakang. Dia mata dia kat sini, helang. Dia nampak awak ni, sini. Nampak? Dia tak nampak belakang dia je. Sebab mata dia duduk situ, dia boleh nampak. Depan tak cerita lah. Kita Allah cerita kat sini, boleh nampak ni. Boleh nampak. Jadi, yang kata haram melihat kalau dah jadi keadaan macam tu, haram yang ni je. Yang ni tak apa. Ni. Blur. Nampak? Nampak ni. Jadi, itu yang diamalkan oleh Habib-Habib ni. Kalau kita perasan, dia kena temu ramah. Cuba perasan, cuba tengok. Dia cakap dengan pemberita tu kan, dia tengok macam ni. Ni pemberita, dia tengok macam ni. Kita tengok, jap mata dia tengok mana? Juling ke? Tak. Dia sengaja tengok tepi. Sebab, aurat. Itu je yang kita boleh buat. Ghaddul basar, satu, tundukkan pandangan. Kemudian, jangan satu pandangan diikuti dengan pandangan yang lain. Yang ketiga, tengok tepi. Habis. Itu je boleh buat. Tak boleh buat apa. Kalau tidak, kalau yang tak nak, tengok. Tu sekali lagi tu. Tu je lah yang boleh kalau duduk overseas. Benuk macam mana dah? Macam mana? Pakai aspek mata hitam. Sama kot, lagi senang nak tengok. Lagi senang nak tengok. Jadi kat situ tak ada jawapan yang tepat. Bukan jawapan yang tepat. Tak ada jawapan yang konkret nak cakap satu. Kerana bila cakap, dia akan membabitkan yang lain, termasuk kita sekali. Kalau nak boleh lah nak keras. Haram! Boleh? Boleh. Lepas tu balik nak tengok TV. Tiga Abdul. Nak tengok? Tambah-tambah yang apa nama tu? Macam pernah tengok, memang pernah tengok pun. Kena ngaku lah. Apa yang pemaisuri tu nak selamatkan pemaisuri tu? Yang sabun di bilik mandi tu apa tu? Kan seksi yang tu pakai. Boleh tengok dah. Lepas ni haram tengok. Dah cakap haram? Jadi masalah gambar tadi bukan masalah isteri. Siapa-siapa pun. Jadi kalau kata boleh, kalau kata hukumnya boleh, boleh lah. Sebab dia bukan fizikal. Jika kata tak boleh, tak boleh lah juga. Walaupun ni payah. Itulah. Jadi jawapannya adalah, kalau nak kata boleh, adalah boleh. Bila kata boleh, itu yang dibahaskan, yang dibahas secara panjang lebar dalam kitab yang Anatul Talibin, yang itu melihat aurat perempuan melalui pantulan air. Kita kias lah, pantulan air itu maksud bukan tengok direct. Payah, benda akhir zaman. Tak boleh buat apa dah, tak boleh buat apa dah. Itu je jawapan yang boleh bagi. Tapi saya rasanya sampai semua tu. Faham kan? Sampai tak? Sampai. Tengok iman kita lah. Iman kita qawi ke da'if? Kalau da'if, buatlah cara da'if orang awam. Orang awam yang lemah akalnya dan kurang imannya. Kalau nak tinggi, okey. Masuk gua. Duduk lautan. Itulah. Kalau tidak, jaga. Ataupun mungkin ada sebahagian yang buat kat rumah dia haram TV, haram ada. Dia cuba jaga sedaya upaya. Macam mana pun masih lagi ada unsur-unsur yang lain. Tak boleh lah, itulah. Sebab benda ni dibahaskan, tambah-tambah geng-geng Salafi ni dia bantai dalam kitab I'anah tu. Dia bantai dalam bab tu je. Oh, boleh tengok porno. Ini buktinya dia buat keluar matan. Tu. Sebab tu kita tak boleh nak ni sangat. Sebab dia jadi bahan untuk dibantai balik. Bolehlah tengok maknanya. Janji jangan ada syahwat. Malah dalam kitab I'anah juga sebut. Ke Fatul Mungin lah? I'anah juga sebut. Kata buat apa? Walaupun syahwat sekalipun. Tapi tu kill lah. Tapi yang mutamatnya, tengok tanpa syahwat, tak apa. Kalau dengan syahwat, haram aridi. Haram kerana syahwat tu. Bukan haram kerana tengok tu lah. Haram kerana yang syahwat tu, siapa suruh syahwat. Tu lah. Kena tengok acek lah. Tapi tu lah. Aduh. Benda-benda kontroversi ni korang tanya lah. Dah lah baru ni kontroversi satu lagi. Ni kontroversi pula yang baru lepas ni diorang pergi potong. Cerita pasal kalau kahwin-kahwin blender siapa punya diorang duk buat. Hanam aku.
blender siapa punya, katil siapa punya. Habis orang marah-marah, orang perempuan marah kat bawah tu. Dia kata, apa, jangan kahwin dengan ustaz ni. Nanti bini dia jadi hamba abdi. Masya Allah. Kita nak cari hukum jika kita kahwin. Kemudian kita beli, sedia kita beli blender. Sebab isteri kita nak masak, kita belilah blender. Blender tu masa apa punya? Tu je nak tanya. Kau dekut ustaz ni. Loh. Kita beli katil sebab masa kita jam, kita tak perlu katil, tidur atas lantai pun boleh. Bila dah kahwin, kita beli katil. Kemudian kita bawa masuk isteri kita. Jadi sekarang ni katil tu siapa punya? Tu je nak beritahu. Memang, oh tu pun nak berkira. Kita nak cerita hukum. Lepas tu pula, air dia mandi, dia panas dia mandi. Dia haid, dia mandi wajib. Siapa wajib bayar air? Berkira sangat. Masya Allah. Aku nak cakap hukum. Lepas tu, terima kasih dekat laki sebab walaupun benda tu tak wajib, dia bayar juga. Tu tujuan dia. Jadi terima kasih lah dekat laki tu. Bukannya nak suruh setiap orang berkira. Awak guna mandi tadi berapa liter ni? 7 liter. Kejap, satu liter berapa sen? Ah, bayar cukup bulan. Bukan. Hukum setiap perkara yang kita buat ada hukumnya. Tapi kita hidup apa nama ni, suami isteri ni berlebih kurang. Lebih kurang tu cerita lain. Sebelum nak berlebih kurang, kena tahu hukum dulu. Supaya kalau mati, jika blender tu suami punya, awak kena faraid. Dua marah lagi. Apalah anak blender pun berkira. Masya Allah. Tak tahulah. Itu baru je tadi. Baru je sehari dua ni orang nak hantar. Dia orang diperkerat. Dekat masa di, maksudnya, masa di Negeri Sembilan itu. Ada masjid Negeri Sembilan itu, dia orang potong. Nak, tujuan potong tu nak bagi benda baik lah. Cuma dia boleh salah faham. Dia orang baca, orang dengar tu boleh salah faham sebab 5 minit. Tapi sebenarnya tak apa pun. Kita bukan nak suruh orang berkira. Cuma, nak tanya. Isteri mandi, pakai air. Siapa wajib bayar? Begini tak kita kata, suamilah wajib bayar. Dah dia pakai. Okey, kalau macam ni, kalau datang Pakistan, jual kapet. Berapa? RM10,000. Wah, tapi boleh bayar ansuran. Satu bulan RM1,000. Dia pun ambil. Bang, abang bayar sebulan RM1,000. Soalannya, siapa wajib bayar? Ha, kalau kira 20 sen, orang kata, kedekut. Ha, kita kira macam tu. Pakistan bawa, tak apa. No worry, don't worry. Ambil RM1,000, satu bulan. 10 bulan, settle. Dia pun ambil. Faham? Kejap datang pula Cina pula. Nak beli tak mesin basuh siap dengan pengering? Berapa? RM20,000. Tak apa, jangan risau. Satu bulan bayar RM1,000 aja. Oh, ambil pula. Soalannya, laki dia kena bayar. Dah ambil dah. Dah sign dah. Ah, dia baru terasa. Ah, ya, tak payah juga. Habis 20 sen. Dia mandi. Air tu siapa wajib bayar? Dia mandi kerana dia panas. Wajib dia sendiri bayar. Dari segi hukum muamalat lah kita kata kot. Dia wajib bayar. Isteri sendiri. Asal nak suami bayar. Tapi jika dia mandi kerana nifas, itu wajib suami bayar. Nak tunjuk dia punya jalan tu. Oh, sebab nifas tak jadi kalau tak ada lelaki. Sebab nifas tu terjadi sebab ada anak. Anak tu sebab ada lelaki. Dia punya pasal. Sebab tu dia bayar. Nak bawa ke situ. Dia faham. Kedekut ustaz ni, dia kata. 20 sen pun kira dengan bini. Ya Allah. Tu kena masuk kelas bekah sungguh-sungguh. Baru kita tahu kat mana tu. Tu baru jadi sehari dua. Pening bala. Kita tengok nak balas tak boleh balas. Ya, biarkan je lah. Akhir sekali kata, jangan nanti jadi hamba abdi. Semua berkira. Memang akhir sekali, jika sofa tu kepunyaan suami, suami mati kena faraid. Oh, itu pun nak faraid. Kan kita last sekali berlebih kurang. Maksud kita kata, kita halal berhalal lah. Lagipun ni suami isteri dia kerja. Mak ada bahagian ni. Satu per, apa? Kepala mayat apa? Kata nak belajar faraid kan? Ni kepala mayat untuk mak ni. Faham, kepala mayat. Dia punya bahagian tu. Alah, aku ambil. Itu yang kita nak lebih kurang. Cuma sebelum nak lebih kurang, dia kena ada portion yang tertentu dulu. Nak bagi sama rata adik-beradik, boleh kan? Boleh. Tapi sebelum nak bagi sama rata, kena bagi tahu dulu. Okey, ni bahagian kau RM100,000, bahagian kau RM50,000, bahagian kau RM100,000, bahagian kau RM50,000, bahagian kau RM100,000, bahagian kau RM50,000. Kenapa beza ni? Lelaki dapat dua bahagian, perempuan dapat satu bahagian. Oh, okey. Tapi kita nak bagi sama rata kan? Okey, maknanya RM25,000 daripada ni, ambil bagi dia. Kena bagi tahu macam tu. Lepas tu, ni RM25,000 ni, ambil bagi kat adik perempuan. Jadi setiap orang dapat RM75,000. Betul tak? Rasanya betul lah. Semua RM75,000. Maknanya dia tahu portion dia yang telah diberi. Boleh je bagi sama rata. Tapi sebelum tu faraid dulu dengan maksud walaupun atas kertas sekalipun. Sama juga yang ada blender lah, lesung lah apa. Semua tu harta. Malah kata ulama yang tak boleh difaraid. Selipar satu. Selipar dua pun kena faraid. Selipar dua pasang. Sepasang. Maksudnya ada dua. Kalau selipar satu baru tak payah faraid. Cuma kita bukan nak suruh faraid. Nanti dia akan berlebih kurang. Tujuan cerita nak bagi tahu last kali, terima kasih lah kat laki tu. Seorang suami wajib bagi makan kat isteri sehari dua kali je. Dua kali tu pula, sekali dia bagi ada nasi, sekali lagi ada satu lauk.
Kemudian air satu, air kosong pun cukup. Sehari dua kali, satu pagi, satu petang. Tapi yang penuh dalam peti air tu siapa bagi? Suami bagi. Terima kasihlah nak bawa ke situ. Dia kata, ustaz ni kedekut. Sehari dua kali dia bagi bini makan. La ilaha illallah. Ha, itulah. Ha, itulah benda. Ha, pakaian, satu tahu kewajipan minimum. Habis yang penuh almari laki beli tu apa? Terima kasihlah kat laki. Ini tidak. Gaduh sikit. Abang tak pernah. Abang tak pernah. Tak pernah, tak pernah. Anak. Apa? Tu yang geram tu kadang-kadang. Kita nak bagi tahu biar respect dekat suami tu sebenarnya ada ada sebab. Respect. Sebab ni, ni, ni yang mana berlebih kurang. Yang mana yang wajib dia buat. Yang sunat lebih-lebih lagi dia buat. Dia bayar air, dia bayar apa. Terima kasihlah kat laki. Point dia ke situ jadi aku jadi kerekut pula. Jangan kahwin dengan ustaz ni kata. Nanti jadi hamba abdi. Masya-Allah. Dah, dah lah ni kontroversi. Lepas ni cerita pasal telanjang pula. Boleh tengok telanjang. Oh, diorang potong lagi. Macam mana yang kontroversi bagi kat aku? Cukup. Habis. Tu bab lain. Kita masuk dalam bab air. Air. Muka surat Rumi 71, Jawi 55. 14 daripada bawah. Kalau belah tepi tu 4 daripada bawah. Kalau yang kita sulam tu kan 4 daripada bawah. Kalau kita kifayah tu 14 daripada bawah. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana wa iyyakum bi'ulum fid-darain amin alamin. Dan disyaratkan pula keadaan air yang hendak bersuci dengan dia itu air mutlak, yakni terlepas daripada kait yang lazim seperti air mawar atau air nyur. Air kelapa tu, air nyur tulis tu. Air kelapa lah tu. Disyaratkan pula keadaan air ni, bincang pasal apa ni, undur balik, lupa dah ni. Tak jumpa punca ni. Pada menyatakan segala syarat sah taharah. Oh, bermula syarat sah taharah itu bersuci. Oh, cerita pasal wuduk, mandi wajib dan tayammum. Kemudian mesti guna air. Air itu mesti air mutlak. Dan disyaratkan air ini masalah bukan tayammum lah. Ada atas dua masalah lah. Masalah berkaitan dengan wuduk dan mandi wajib sahajalah. Dan mungkin kita boleh masuk sekali menyucikan najis sebab pakai air. Tayammum tak masuk. Dan disyarat air yang hendak bersuci dengan dia itu air mutlak. Air mutlak tu apa? Yakni terlepas daripada kait yang lazim. Seperti air mawar atau air nyur. Terlepas daripada kait yang lazim seperti air mawar atau air nyur. Jadi air mawar ni, adakah air mawar ni yang terlepas daripada kait lazim? Atau mungkin kita boleh istilahkan kait tak lazim lah kot. Sebab air ada dua jenis. Satu air yang kait lazim dia panggil. Ataupun kait yang lazim. Kait lazim, satu lagi kita istilahkanlah kait tak lazim. Ataupun terlepas daripada kait yang lazim. Jadi dua tu bertentangan. Satu, air kait yang lazim. Satu lagi, air terlepas. Maksudnya tidak air kait yang lazim. Jadi nak letak tak apa-apa sesuai. Tapi untuk faham letak aje lah. Kait tak lazim. Itulah kita letak. Ataupun terlepas dari kait yang lazim. Ataupun apa ni, bertentangan daripada kait lazim. Payah semua tu. Jadi kait lazim, kait tak lazim lah kot. Itu yang mudah. Jadi seperti air mawar dan air nyong, air kelapa ni adalah contoh kait yang lazim. Bukan contoh yang terlepas daripada kait yang lazim. Boleh tak? Kena faham lah nak ngaji ni. Pertama, yang disebut sini yakni terlepas daripada kait yang lazim. Maksudnya air mutlak adalah air kait tak lazim. Air kait tak lazim. Sebab yang air mutlak ada, yang terlepas daripada kait yang lazim. Apa kait yang lazim tu? Kita bincang dari segi istilah dulu. Jangan cerita apa dulu. Apa tu sekejap lagi. Nak tengok dari segi ayat, dari segi susunan ni dia buat. Air mutlak adalah terlepas daripada kait yang lazim. Maksudnya, air mutlak adalah air yang bukan kait lazim. Betul lah? Bukan kait lazim. Bukan tu apa? Nanti ya dulu. Bukan dulu. Maksudnya ambil. Jadi maksudnya, bila ada yang bukan kait yang lazim, maknanya adalah kait yang lazim. Ada dua lah jenis. Itu satu. Biar dulu kat situ. Seperti air mawar atau air nyong, air kelapa. Jadi seperti ni contoh. Contoh kait lazim ke contoh yang terlepas daripada kait lazim? Itu yang nak tanya tu. Baca saja sedap dengan syarah. Cuba tengok sekali. Yakni terlepas daripada kait yang lazim. Okey. Jadi seperti air mawar. Jadi maksudnya air mawar ni air yang terlepas daripada kait yang lazim ke? Ataupun bahasa lain, air mawar ni air kait tak lazim ke?
seperti ini adalah kaid yang lazim. Jadi maksudnya air mutlak yakni terlepas daripada kaid yang lazim, itu air mutlak. Seperti ni, ini nak bagi tahu air kaid yang lazim. Kaid yang lazim adalah air mawar dan air nyur, bukan air kaid tak lazim. Pernah kita baca balik? Kejap. Air mawar kaid, air kaid lazim, tapi dia kata terlepas daripada kaid yang lazim. Dia nak bagi tahu terlepas daripada kaid yang lazim adalah air mutlak. Jadi kaid yang lazim ni apa? Kaid yang lazim ni air mawar ataupun air nyur. Jadi air mawar dan air nyur ni terlepas daripada kaid yang lazim, dengan maksud bukan air mutlak. Berbelit sikit. Jadi kita lepas ni kita faham lah kot, kita bahas kaid lazim tu apalah. Dalam masalah taharah, dalam masalah apa ni, taharah angkat hadas kecil dan angkat hadas besar, termasuk membasuh najis, ittifaq mazhab mesti guna air mutlak. Maksudnya sepakat semua mazhab mesti guna air mutlak, terlepas daripada kaid yang lazim. Itu orang mengaji dia akan cakap yang itulah. Kita panggil air mutlak lah. Yang penting faham. Kadang-kadang kita nak ikut betul jalanan bacaan tu, ikut murad yang sebenar-benar, akhir kali tak faham, tak guna. Sebab apa? Antara saya boleh tersedar dalam perkara ni, apabila mengajar satu tempat, ikutlah satu-satu. Kita i'rab lah, boleh kata satu-satu. Ini cerita lama, 5 tahun, 6 tahun lepas. Satu-satu. Akhir sekali, habis dah bab tu tanya, apa maksud syarat wajib semayang? Apa maksud syarat sah semayang? Seorang pun tak boleh nak jawab. Dia tahu syarat wajib semayang adalah Islam, akhir, balik, suci, nifat. Bukan. Maksud syarat wajib semayang. Tak boleh nak pergi. Tak boleh. Sebab kita duk cerita syarat wajib semayang, cerita satu-satu. Akhir sekali rupa-rupanya senang je. Syarat wajib semayang adalah ada perkara tu wajib semayang. Tu je. Kau faham tak? Tak faham. Sebelum ni tak faham. Syarat sah semayang maksudnya ada perkara tu sah semayang. Tak ada perkara tu, tak sah lah semayang. Lah tu kan maksud syarat sah semayang. Padahal dia dah syarat sah semayang tu dah belajar ngaji habis lah. Maksudnya dari segi menghadap kiblat, dari segi suci pada haid nifas, semua tahu satu-satu. Bila sebut apakah yang dimaksudkan dengan syarat sah semayang, syarat sah semayang tu menghadap kiblat, bukan. Itu sila sebut berapa ada syarat sah semayang. Ini bukan maksud syarat sah semayang tu apa. Tak boleh nak cakap. Kerana orang awam, orang nak mengaji, nak ambil maksud mafhum je. Kita duk cerita satu-satu, akhir sekali dia tak dapat pun yang itu. Sampai kesudah tak tahu. Padahal senang je syarat wajib sembahyang. Ada perkara tu, wajib. Tak ada perkara tu, tak wajib. Tu je. Cuba kita fikir. 10 tahun lepas, ketika belajar syarat wajib sembahyang, tahu tak maksud syarat wajib sembahyang? Tak boleh nak faham maksud tu. Yang dia tahu, syarat wajib sembahyang, Islam, akhir balik, sujud nifas. Sebenarnya syarat wajib sembahyang tu, ada perkara tu, wajib lah. Syarat sah. Ada perkara tu? Sah lah. Tak ada? Tak sah. Tu je. Jadi kerana tu saya cuba ubah kepada mafhum daripada membaca satu-satu. Sama juga yang ini. Kita tengok. Yang ini terlepas daripada kaid yang lazim seperti air mawar atau air nyur. Sebenarnya, nak bagi tahu kaid yang lazim tu sebenarnya, apa nama, nak air mawar dan air nyur tu adalah contoh kepada kaid yang lazim. Walaupun ayatnya, yang ini terlepas daripada kaid yang lazim. Kaid, air itu kaid tak lazim ataupun air mutlak. Macam mana pula air mutlak contohnya seperti air mawar dan air nyur? Cakap macam tu pun bukannya orang semua boleh faham. Itu antaranya lah. Kadang-kadang kita tengok juga kita punya sasaran. Sasaran tu mengaji tu nak macam mana? Kalau sasaran apa budak-budak pondok apa yang mengaji umur 13? Yang tu tak boleh lah macam ni. Mana boleh ambil mafhum macam tu? Kena mengaji sungguh-sungguh baru umur 13. Kalau dah 31, 61, nak cerita yang tu lagi? Buat apa? Jadi sama juga dalam masalah bab taharah, bab hadas kecil, hadas besar, ittifaq mazhab mesti guna air mutlak. Bab taharah dari hadas kecil, hadas besar sepakat mengatakan mesti guna. Maksudnya semua ittifaq, sepakat semua mazhab, empat-empat mazhab, pendapat muktamad dalam semua mazhab mesti guna air mutlak. Itu angkat hadas besar, angkat hadas kecil, mandi wajib dan wuduk. Bab taharah daripada najis dia agak berbeza. Maksudnya menyucikan najis yang dekat lantai dia agak berbeza. Khilaf, ada tiga mazhab yang mengatakan mesti guna air mutlak juga. Yang ada najis, kita dah buang najis, nak letak air mutlak kan, nak lalukan air mutlak. Itu tiga mazhab. Mazhab Hanafi dia kata boleh menyucikan najis tadi, maksudnya najis dah buang, tinggal sifat-sifat dia, nak buang tu boleh gunakan apa-apa cecair ataupun kita ma'ik tu lah, ma'ik dia panggil, ma'un air, ma'ik, maksudnya cecair. Jadi dalam istilah syarak dia ada satu air, dia ada satu cecair. Kita tak, kita tetap panggil air juga kan, air tebu, air kelapa. Sebenarnya air tebu tu bukan air, sepatutnya kita kena panggil cecair tebu.
Sebab bila sebut air, tak ada masalah. Eh, kalau air, maknanya dia sama ke dengan air mutlak tu? Tak, sebenarnya dia bukan air, dia cecair. Istilah syarak lah, kita nak panggil macam tu. Macam tai hidung, tai telinga lah. Tai hidung tu tai ya? Bukan kan? Tai hidung ada 3 kilo dalam poket sah. Walaupun kita panggil. Jadi, dari segi menyucikan najis pada mazhab Hanafi, memadai dengan apa-apa cecair, afdal dengan air, dan harus dengan apa-apa cecair. Macam air tebu, air teh, air kopi, air itu memanglah, air liur pun boleh. Malah pada mazhab Hanafi juga, jika gusi itu berdarah, memadai dengan ludah sampai putih, kerana air ludah itu adalah cecair. Cecair itu telah membasuh segala mulut dia. Sedangkan tiga mazhab lagi mengatakan tak boleh. Dua. Mazhab Maliki okey juga. Tiga mengatakan tak boleh, iaitu bila dia kena koma dengan air mutlak, sebab mulut dia ada darah. Darah termasuk najis walaupun dah putih. Nak menyucikan mulut yang bernajis darah tadi, walaupun dah putih, mesti dengan air mutlak. Tapi kata mazhab Hanafi tidak. Dengan ma'ik pun boleh. Dengan apa-apa cecair, walaupun air liur sekalipun. Jadi lega lagi kat sini. Masa berdarah gigi tu ada tak koma masa sebelum sembahyang? Tak ingat dah, rasa mungkin tak kot. Kat situ lah khilaf rahmat lah, kita sungguh lah. Walaupun waktu tu tak kira mazhab pun, bantai aja. Tapi boleh lah. Nak buat macam mana? Boleh lah. Jangan talfik, cukup. Benda tu dah lepas. Kalau nak kodok pun kodok lah. Kalau sembahyang tak sah sembahyang tu. Habis. Jadi contohnya macam muntah ke? Muntah. Kemudian dia pun ludah. Itu biar je mulut tu. Kemudian dia sembahyang tanpa koma. Tak boleh. Dengan maksud tak sah sembahyang ni. Sebab muntah tu najis. Yang sampai ke maidah lah, sampai ke perut. Tapi dia kumpul akhir sekali, lama dulu dah pernah buat. Tak apa, mazhab Hanafi, dah ludah kan, putih kan? Putih, sah. Dengan ma'ik cecair atau air liur pun boleh menyucikan najis. Kita kumpul banyak-banyak, kita basuh tai ayam pun boleh. Apa-apa ma'ik yang bukan najis lah, ma'ik atau cecair. Air tebu pun boleh. Basuh apa ni? Basuh tai ayam dengan air tebu, boleh. Mazhab Hanafi. Dia apa-apa cecair pun boleh. Dan disyaratkan air mutlak tadi, dan disyaratkan pula kerana air hendak bercuci itu dengan air mutlak. Air mutlak ni syaratnya dengan zan je, bukan yakin. Ini yang sebab ada orang dia akan jadi apa, was-was jika dengan yakin. Dia dengan zan je. Nak tanya, dia masuk bila air jamban toilet, R&R. Dalam tu ada besin, baldi, dalam baldi tu ada air. Dia pun nak kencing. Soalannya, boleh tak? Nampak? Kalau berdak tak? Dak tu diri sendiri, okey, nak cerita hukum, tak berani nak sebut hukum tak? Tapi dia dah. Sedangkan air tu mutlak ke tidak? Sekarang ni, kalau kata air tu hitam, habis lah cerita. Ni air putih. Dia mula fikir, mesti ada orang kencing, lepas tu kencing berdiri. Lepas tu ngecik. Ngecik masuk. Lepas tu pula dia pun goyang macam tu aja. Lepas tu dia basuh. Kalau dia basuh sekalipun, dia basuh jatuh menitik lagi. Perut kena masuk. Lepas tu pula kat sini dengan kotor, bau busuk. Tengok najis ada, dia tak flush. Air ni ada ni. Sekarang nak cerita. Jangan cerita tak nak buat. Tak nak buat tu kita. Kan? Kita tak nak. Hukum. Hukum air apa tu? Tak ada berubah apa. Air macam air putih. Mutlak. Sebab untuk menggunakan air mutlak yang sebut tadi tu dengan zon memadai. Zon tu sangkaan yang kuat, bukan yakin. Zon dah memadai. Kita tak nak juga, tak apa, air kita banyak. Buat ni Allah uji, setahun tak ada air, tengok air tu buat minum. Tengok Allah uji nanti macam mana. Nak minum air laut masin. Air tu kita alhamdulillah dalam jamban, tepi jamban. Sebelah dia ada tai, tak flush. Rugi kalau flush pakai air banyak. Sebelah ada alhamdulillah air ni nampak bau, okey semua elok. Alhamdulillah, jom kita buat teh. Lama kita tak minum teh. Masa tu bila Allah uji dengan setahun tak ada air. Bila apa nama Dajjal turun ke nanti? Dajjal datang nanti, kena tahan matahari macam tu 6 bulan. Masa tu maksudnya fotosintesis tak boleh berlaku lah sebab 6 bulan tahan matahari. 6 bulan tak jalan. Pukul berapa ni? Pukul 1. Esok pukul berapa? Pukul 1. Lusa pukul berapa? 1-2 minit. Lah, bila ni matahari dekat atas? Lepas tu pula 6 bulan lagi malam pula. Mampus kat waktu tu. Binatang semua, air semua kering. Masa tu air tu kita pakai. Alhamdulillah ya Allah, aku bersyukur. Allahumma baraklah. Dapat air jamban. Bukan air jamban, air sebelah. Sekarang kita kata macam ni lah sebab air kita berlambak. Betul orang Arab kata, orang Melayu ni
itik. Ha, ada kawan Arab seorang, dia kata, itik. Dia kata, itik. Kejap mandi. Dua mandi seminggu sekali. Malah ada hadis yang mengatakan, kewajipan kamu di atas badan kamu mandi seminggu sekali. Iaitu hari Jumaat tu. Yang kata mandi tu. Kejap mandi. Pagi mandi. Tengah hari mandi. Petang mandi. Itik. Dia kata, dia kata kita itik. Sebab mandi banyak. Dia orang tak. Dia mandi tiga hari sekali tu pun kira macam dah. Dah ni. Tak apa. Dia orang panas dan kering. Kita panas dan lembab. Sikit peluh ke tiap. Sikit-sikit peluh. Dia orang kering. Tak ada bau. Tak ada apa. Sedap lah orang cakap macam tu. Beh. Jadi apa nama nak tu. Nak tahu tu dengan zon bukan yakin. Malah. Kita perasan tak. Kita disunatkan sebelum berwuduk ataupun mandi wajib. Tahu tak apa yang kita disunatkan sebelum ambil wuduk lah. Sudah sama je bila apa yang disunatkan ketika sebelum wuduk disunatkan juga sebelum mandi wajib. Sama je. Perasan tak? Apa nama ketika nak ambil wuduk tu apa yang disunatkan? Kita disunatkan untuk berkomor, kita disunatkan untuk ni, basuh tangan ni, dipanggil ni pergelangan ni lah, bukan tangan ni. Tangan ni sunat. Kita disunatkan untuk melihat air tu. Kita kita tiga perkara yang kita disunatkan. Dan kita disunatkan untuk istinsyak, dia panggil ambil air masuk dalam hidung, istinsar keluarkan, apa lagi tu? Cara yang pertama, komor, sebelum komor, sunat tengok air, komor, lepas tu masuk air dalam hidung, keluarkan balik, dalam keadaan mata tu melihat, apa tujuan sunat tu? Tujuan ni kalau kita fikir balik, ketika kita berkomor, air tu sunat ni bukan wajib ni. Maksud sebelum kita wuduk, kita ke komor untuk merasa pahit ke, manis ke, masin ke air tu. Jika berubah sifat, dia bukan mutlak. Tu tujuan tu, komor. Kalau kita tak komor, kita tentang air tu masin. Jika dia berubah sifat, dia kan bukan mutlak. Itu tak masuk lagi lah. Berubah mana-mana. Sebab tu kita disunatkan komor. Bila komor, air ni masin lah. Bila masin, bukan yang mutlak. Kalau air masin, bukan masin apa ni? Nak cerita masin laut tu cerita lain. Itu ada kecuali tu nanti. Ni mungkin masin lain lah, masin pelik. Sebab air laut pun masin, dia mutlak. Itu nanti bahas lain kali, nanti bukan sekarang tu. Kalau kita nak ambil, kita ambil manis lah. Manisnya air ni. Bila manis, bukan air mutlak, dah berubah rasa. Ataupun kita masuk rasa macam pahit. Pahit bukan air, bukan rasa air. Jadi kita tahu air itu bukan mutlak. Jadi taklah kita ambil wuduk, sahlah wuduk kita. Sebab kita ambil wuduk dengan air yang lain. Kita tak gunalah air itu. Jika kita tak komor, kan kita tak tahu. Kerana itu tujuan nak merasa komor. Dan macam tu juga mata kita melihat, tujuan nak tengok warna. Rasa. Tujuan mata tengok, nak tengok warna. Warna dia berubah ataupun tidak. Dan warna tengok warna putih, warna air. Cukup sekadar zon. Sama juga rasa ni. Rasa air lagi. Cukup. Macam tu juga, kita basuh tangan, sunat basuh tangan. Nak rasa kelikatan ataupun berlendir tak air tu. Kalau kita letak, rasa berlendir. Taklah kita ambil dengan air tu. Kerana tu sunat tu untuk melihat licin ataupun kelikatan, berlendir. Tujuan kita masuk air dalam hidung, tujuan nak bau. Ada bau tak? Jadi kalau kita tak buat semua tu, bimbang takut air yang kita nak guna tu bukan mutlak. Tu je. Dan kita nak tahu tu secara zon. Memadai sekadar zon. Jadi kalau orang tanya kenapa sunat komor, kita sebutlah sunat komor kerana mulut kita gini nanti berbau bla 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 bla. Antara lainnya adalah kerana nak merasa air itu supaya yakin ataupun zon yang kuat air itu air mutlak. Itu tambahan tu yang kalau periksa stam tu yang buat banyak tu markah. Biasa kalau orang kata apakah hikmah komor? Komor. Apa ni ni stam 2009 tak silap ke 2010. Apakah hikmah komor? Komor ketika wuduk. Orang akan jawab apa? Kerana mulut ni sentiasa, mungkin dia ada bau, mungkin dia ada makanan, bla-bla-bla kan. Dapatlah pahala, dapatlah markah biasa. Ada kalau dia tambah satu lagi. Kerana untuk merasai air tu, apa nama, berasa macam ni, supaya dapat zon ataupun yakin, bahasa istilah kita yakin, air tu mutlak. Tak berubah dari segi rasa. Oh, itu yang mantap tu. Ini lain macam budak ni jawab ni. Itu markah penuh. Setakat jawab, mulut biasa-biasa je tu. Dia tanya pula, apa hikmah basuh tangan? Kita kata kerana tangan ni banyak digunakan, selalu guna gini. Okey, dapat markah biasa. Tapi kalau kata untuk merasa kelikatan air, ini lain macam ni. The right lain macam. Semangat tambah lagi. Nak markah. Dia tanya pula, apa tujuan istinsyak? Kita kata hidung kita ada debu. Debu yang banyak. Kena basuh supaya tahi hidung tak ada gini. Patutnya tambah lagi satu. Iaitu dapat bau air tu. Panggil markah tu lah. Antara nak tengok dari segi tu. Kenapa pula kita disunatkan melihat air? Nak melihat warna dia sebagainya lah. Ada satu istilah disebut di sini. Air kait. Kait ni untuk mudah faham, kita boleh kata kait. K-A-I-T.
Bolehlah juga kot. Qaid, kait, kaitan. Untuk kita fahamlah. Kait. Lazim ni kita boleh kata juga. Boleh kata juga mesti ataupun kebiasaan. Tu lazim. Lazimnya, kebiasaannya. Boleh boleh juga kita maknakan mesti. Lazim ni. Untuk kita faham, air yang qaid lazim. Jadi kita sebut sini terlepas. Bila terlepas, maksudnya bukan qaid lazim lah. Bukan qaid lazim. Jadi sekarang nak cerita yang qaid lazim dulu. Baru kita faham yang bukan qaid lazim. Jadi air qaid lazim ni apa? Air-air lah. Qaid ni kait. Kait. Kaitan. Kait. Air yang kait. Lazim, mesti. Jadi air yang mesti dikait. Air yang mesti dikait. Jadi air qaid lazim, air yang mesti dikaitkan dengan sesuatu untuk dikenali. Kat situ. Sah sikit. Itu maksud air qaid lazim. Air lazim tu kita maknakan mesti. Senang. Sebenarnya bukan mesti, kebiasaan. Tapi kita ambil mesti lah. Nak faham satu-satu peringkat dulu. Air qaid lazim adalah air yang mesti dikait. Dikait. D-K-A-I-T. Dikait dengan sesuatu untuk dikenali. Jika dia mesti dikaitkan dengan sesuatu untuk dikenali air itu, baru sah nama air itu, maka air itu bukan air mutlak. Jika dia terlepas dari perkara-perkara itu, barulah dia mutlak. Macam mana? Air mawar. Sah tak? Saya guna perkataan sah. Sah tak kita kata, itu air. Ini air mawar. Tahu tak air mawar buat daripada apa? Kena bincang air mawar benda apa pula. Tak apalah, air mawar. Air mawar tahu tak buat daripada apa? Mawar. Kan? Air mawar. Mawar tu dia proses jadi air. Maknanya dia bukan air lah sebenarnya. Kalau dia campur air, boleh air, air campur. Kalau dia tak campur, dia sebenarnya bukan air lah. Dia cecair. Sebab daripada bunga bawah. Tapi sebenarnya campur kan. Mana boleh nak dapat macam tu. Mungkin dia nak perlukan air. Jadi, air mawar, sah tak kalau kita kata, macam mana kata? Sah tak kita kata, ada air mawar tu ada dekat atas almari. Kita kata kat anak kita. Ambil air sekejap. Ambil air. Atas almari tu ada air mawar, lepas tu ada air botol, lepas tu ada air mineral, lepas tu ada air macam-macam lah. Ambil air sekejap. Sah tak suruhan? Kita nak suruh ambil air mawar. Sah, sah. Saya guna perkataan sah. Boleh ikut? Sah tak suruhan dia tu? Bukan sah batal, bukan tu. Maksudnya, kena tak kalau kita kata ambil air sekejap? Dia pergi ambil air. Bagi air botol. Air mineral. Aku suruh ambil air lah. Dia pergi. Ambil pula air dalam gelas. Aku suruh ambil air. Tak sah lah. Tak sah suruhan tu. Sebab kau suruh ambil air. Jadi nak macam mana nak bagi sah? Kau pergi ambil air mawar. Kan wajib kait. Wajib kait dengan mawar. Itu kait tu. Kait lazim. Kau pergi ambil air mawar atas almari. Oh, katalah air mawar. Lepas dia kait, baru faham. Kalau dia tak kait, tak sah. Istilah saja nak guna perkataan tu. Tidak sah. Tidak sah suruhan itu. Kerana dia nak suruh ambil sesuatu, pastilah dikaitkan apa yang tu. Jadi kalau kata air kelapa, dia mesti kata pergi ambil air kelapa. Barulah sah. Pergi ambil air, tak sah. Kerana orang tak boleh nak faham air apa. Jadi bila dia kena kait baru sah. Maka itu bukan mutlak. Senang saja. Bila kait baru orang boleh faham, bukan mutlak. Sabit. Sabit pun boleh lah. Maksudnya, dua tu tak boleh dipisahkan. Air mawar, air tebu, air kopi. Semua tak boleh pisah. Jika sebut, minum air. Tak sah sebenarnya bercakap. Kadang-kadang kita bercakap juga, minum air. Tujuan kita nak minum suruh minum teh tarik. Tapi sebenarnya tu tak sah juga cakap tu. Tapi dia faham sebab uruh pula. Kebiasaannya kalau ajak minum air, air teh tarik lah sebab kedai mamak. Contoh macam tu. Itu dia kena masuk unsur lain. Jadi tak nak masuk unsur-unsur kebiasaan tu. Sebab jom kosong tau. Main air teh. Baru air teh. Main minum teh. Baru tu. Jadi kat situ, air qaid lazim adalah bukan air mutlak. Iaitu air tu mesti dikait dengan sesuatu. Sirap, air madu, baru sah kita sebut. Tapi kalau kata kita tak kait dengan sesuatu, tak jadi, tak faham suruhan tu. Ayat tu tak boleh jadi faham. Jadi kata ulang balik kat sini. Biarlah, suara macam tak mau keluar lah ni. Ada 4 hari lagi ni kat sini. Teruk sungguh lawan Kuantan ni. Habis suara aku. Yakni terlepas daripada qaid yang lazim seperti air mawar atau air nyong. Maksudnya ni,
Qaid yang lazim adalah air mawar. Tak sah kita nak suruh, nak kata air mawar tanpa kita sebut mawar. Tak sah kita nak kata air kelapa tanpa sebut kelapa. Tak sah sebut air saja. Jadi bila dia mesti dikaitkan dengan sesuatu untuk dikenali, maka ianya bukan air mutlak. Dan air kerana air mutlak adalah air yang boleh dikenali tanpa dikaitkan dengan sesuatu yang lazim. Tak perlu dikaitkan. Kita akan bahas kat bawah nanti. Ada kat bawah ni. Tak apa. Tak perlu dikaitkan. Tak perlu dikaitkan dengan sesuatu untuk kita faham air itu adalah air. Dengan maksud air mutlak. Tak perlu. Ambil untuk dengan air mutlak. Tak perlu sebut mutlak. Sebut air je. Dah faham. Sebab dia tak perlu kait. Tapi ada yang seolah-olah kait. Dia jawab kat bawah ni. Dan air mutlak, dia kata, daripada kait yang lazim, dia kata, air mutlak pun ada yang kait lazim. Seolah-olah kait lazim. Itu ada pun air mutlak daripada kait yang lazim. Maksudnya, ada pun air mutlak. Tapi nampak macam kait yang lazim. Mesti dikaitkan juga. Kalau tak kait, tak sah. Seperti air sungai. Kan kait dengan sungai. Ini macam mana pula cerita ni? Kata tak payah kait. Dah sah sebut air. Ini kena kait dengan sungai pun. Nama air sungai. Air hujan. Air laut. Dan air embun. Dan lainnya. Maka sekalian itu kait yang tiada lazim sebenarnya. Dia kata itu tak lazim. Maksudnya bukan. Okay? Kerana boleh dikatakan bagi tiap-tiap suatu itu air jua. Apa maksud dia ni? Maksud dia kat sini. Yang pertama, kita boleh tengok sebelum tu. Kita nak masuk sikit sebelum tu. Air mutlak, dia ada tiga. Dia ada tujuh. Yang mana tiga daripada langit, empat daripada bumi. Sebelum tu. Mukadimah sikit bab air ni. Air mutlak ada tujuh. Tiga daripada langit, empat daripada bumi. Daripada langit, air hujan, air embun, satu lagi, salji. Air yang daripada bumi, laut, sungai, perigi, matahari. Semua daripada bumi. Air mutlak yang mana Allah punya penapis yang daripada hujan, embun dan salji ni, cara penapis dengan naik apa tu? Pemedual walpan. Sebut tak kira tu. Pemejal luapan naik, kemudian dia turun balik. Itu proses lah, proses penapisan, turun balik jadi mutlak. Daripada bumi pula berlakulah proses macam kita punya apa ni, water ni yang penapis air tu masuk ke bumi, tapi power punya tapis, jadilah sungai, jadi apa. Okey, itu air mutlak. Dan ada sedikit perbezaan air mutlak, ya, air mutlak tapi yang lazim. Kat sini kitabnya kata, sebenarnya nampak macam kait lazim dia, tapi sebenarnya dia tak kait. Sebenarnya tidak kait. Dia kata, nampak macam kena kait. Air sungai, air laut, macam kena kait. Kata, kalau kait, bukan mutlak. Kalau kata, kena kait dengan sesuatu. Air sirap, dah bukan mutlak. Betul lah. Tapi kenapa kena kaitkan air sungai, air laut? Air embun, air apa, kan semua dikait dengan sesuatu. Dia kata, tidak, itu bukan kait. Kerana boleh dikatakan bagi tiap-tiap suatu itu air jua. Kat sini, seolah-olah nampak air sungai, air hujan, air laut, air embun tu seolah-olah mesti dikaitkan dengan sesuatu macam air kait lazim. Sebenarnya dia tak lazim pun, tak kait pun, sebab hakikatnya adalah air. Ataupun senang kita, dapat dikenali walaupun tanpa dikaitkan dengan sesuatu, walaupun kita kaitkan dengan dia, tapi kita kaitkan sebenarnya dengan tempat. Okey, saya ulang balik. Air kait tidak lazim adalah air mutlak. Okey, walaupun dia tidak kait dengan sesuatu, dia tetap dapat dikenali. Okey, itu ulang balik cerita tu. Dan cuma kadang-kadang, ni yang istisna ni, kadang-kadang dia kaitkan dengan laut, sungai, kolam tu, tali air pili, air paip, kan dikaitkan dengan tempat, dengan sesuatu. Dan apa nama ni, kadang-kadang dia dikaitkan, tapi sebenarnya dia sebenarnya tak kait. Buktinya dah memadai kalau kita sebut, sah kita sebut, ambil air atas meja. Sah tak untuk ambil air minum, air masak, air mutlak lah kita panggil. Sah? Ambil air atas meja? Sah? Ambil air botol atas meja? Sah juga? Bila sebut air botol, jangan ambil uruf, sebab dia ada uruf air botol, air gas, air apa tu. Ambil air botol biasa, air putih sepatutnya. Itu yang paling tepat. Air masuk air mutlak. Dan kita kata juga, jangan main dekat air hujan. Jangan main dekat air. Boleh faham tak? Boleh sampai tak? Sah? Kenapa tak cakap jangan main dekat air lopak, air hujan, air tepi? Tak nama tak cakap. Apa nama ni? Air laut tu ada di tepi pantai. Jangan main dekat-dekat sangat air. Jangan dekat air. Jauh sikit daripada air. Sah tak? Sah. Kenapa tak kait dengan laut?
Maknanya kat sini, makna kat sini, walaupun seolah-olah kita kaitkan, sebenarnya dia kait dengan tempat. Sebenarnya tak kait pun boleh. Sah jika tak kait. Yang mana salah satu ciri air mutlak, dekat mana dia ada, dia akan dikaitkan dengan tempat dia. Itu antara salah satu ciri air mutlak. Kita ambil air perigi, kita keluarkan. Keluarkan air perigi. Ataupun tak adalah, air perigi ada. Kita ambil air laut, masuk dalam perigi. Tak kena. Kita ambil air hujan, masuk dalam perigi. Kita tak ada air hujan, lepas tu masuk dalam perigi. Air dalam perigi tu air hujan ke air perigi? Dia akan ikut tempat, air perigi. Bukan air hujan. Bukan air hujan perigi, tak ada. Nampak? Dia pergi ikut tempat. Dia pergi. Itu ciri-ciri air mutlak. Kita ambil air perigi, ini air perigi pula, bubur dalam kolam. Nama? Air kolam. Dia tak panggil air perigi kolam. Nampak? Itu makna air mutlak tu. Walaupun dia kait, seolah-olah macam kait, sebenarnya dia ikut tempat. Dia tak kait juga. Sah kita kata air. Mandi air. Air apa? Air kat dalam kolam. Mandi. Sah. Sebab dia ikut tempat. Dia terpaksa ikut tempat. Kita ambil air perigi, bubur dalam kolam, jadi air kolam. Kita ambil air sungai, letak dalam kolah, jadi air kolah. Tak jadi air sungai kolah, tak ada. Jadi air kolah. Dia ikut tempat. Air sungai letak dalam botol, jadi air botol. Tak jadi air sungai botol, tak ada. Air apa? Air apa nama tu? Sekejap. Gau ni kan air sungai kan? Setengah kata kill kata. Air ni air sungai, saya tak tahulah sungai gau. Sebab kalau tengok, ada kata air ni air daripada bumi, maksudnya telaga tu. Kata kill daripada sungai. Sungai nama sungai, sungai gau. Ha? Ha? Tempat je nama sungai. Oh, macam tu pula. Saya tak tahu lah, saya saja nak sebut tu. Jadi maksud dalam ni, dia tak panggil dah air apa benda. Kalau dia, maksudnya asalnya sungai lah ke? Asalnya perigi lah. Perigi lah. Tak panggil perigi pun. Panggil air botol. Air botol lah kita kata ni. Nampak tak? Hilang perigi tu. Sepatutnya kena kata perigi gau. Kenapa hilang? Hilang. Sebab dia air mutlak. Dia hilang. Bagi contoh tu lah. Kalau ambil bubur dalam cawan. Tak, bukan. Kita ambil apa nama ni. Bukan. Kita ambil air sirap. Bubur dalam botol. Adakah kita panggil air? Tidak dah. Kita akan panggil air sirap. Dah berubah dah. Sedangkan kalau air putih, walaupun air tu air perigi, masuk dalam ni pun tetap nama air juga. Malah dia boleh ikut tempat air botol. Tapi kalau air sirap, dia tak boleh. Tak sah. Kita letak sini. Ambil air. Tak sah kita nak cakap. Kena cakap air sirap. Itu kait lazim tu. Ambil pula. Ambil perigi. Orang panggil perigi tak? Tak kan? Nampak? Kenapa tak? Sedangkan nak ambil air sungai, buat dalam perigi, nama air perigi. Jangan cakap lah apa-apa. Jangan cakap. Kalau cakap, mungkin dia akan cerita benda lain. Ambil air sungai kan dia kat ambil bubur. Ni nama apa? Air perigi. Sedangkan kalau orang tahu pun tetap nama air perigi juga. Air telaga juga. Dia tak cakap air sungai telaga, tak ada. Air hujan. Bubur dalam sungai. Air hujan dia masuk sungai juga. Katalah kita tadah-tadah kita bubur dalam sungai. Tak nama air hujan sungai. Tak ada. Air sungai. Dia ikut tempat. Tapi kau cuba kita ambil air teh. Bubur dalam kolah. Tak nama air kolah. Dia akan nama air teh. Walaupun duduk di mana-mana. Ambil sirap bubur dalam perigi. Weh, nak air sirap ni. Bukan kata ini air perigi sirap. Tidak. Air sirap ni. Nampak? Bila sebut macam tu, maknanya kait lazim. Tak boleh berasingan. Tak boleh. Sebab dia dah kait yang lazim. Kalau terlepas daripada kait yang lazim, tak perlu dikait untuk dikenali sebagai air. Dia adalah air mutlak. Kadang-kadang seolah-olah nampak seperti kait. Hanya kait dengan tempat. Kita buka air pipe tu. Air pipe kan? Sebenarnya kalau kita tak sebut air pipe pun sah. Buka air. Apa buka? Air. Tapi kita kait juga dengan tempat. Bukan sebab dia lazim kan? Sebab kita bolehlah kait dengan tempat. Sebab tempat. Kita pindah. Sebenarnya dia ikut tempat. Dia boleh berubah-ubah. Sedangkan air teh tarik takkan boleh berubah. Walaupun dia duduk dalam laut sekalipun. Dengan maksud, satu laut tu berupa rasa sebiji macam teh tarik. Satu laut. Tetap kita akan cakap air teh tarik. Bukan air laut tarik ke? Bukan. Tu sikit lah. Bahas berkaitan dengan kait lazim. Okay.
Ha, bukan senang nak faham. Kalau nak baca boleh. Ayat ni terlepas daripada kaid lazim lah. Ha, kaid lazim terlepas daripada kaid, bukan kaid lazim. Ada. Eh, boleh. Boleh faham. Allah. Adapun air mutlak, okey, daripada bukan. Oh. Ya, okey, habislah. Maknanya habis. Maka air mutlak itu, maka air mutlak itulah, air mutlak itulah yang terlepas daripada kaid yang lazim tadi. Yang duduk kat mana-mana dia jadi, dia jadi ikut nama tempat tu tadi tu, ataupun kita boleh kata tujuh tadi air tu, yang mana dia ada, dia ada tiga dan empat tadi, tiga daripada langit, empat daripada bumi tadi. Mutlak, air mutlak itulah yang sah dibuat bersuci dengan dia, tetapi jangan mengubahkan dia. Jangan mengubah, jangan berubah sifatlah ni. Mengubahkan dia oleh suatu yang tahir. Tahir ni suci lah, suatu yang suci. Lagi terkaya air itu daripadanya. Ya Allah. Lagi terkaya air itu daripadanya, akan sebagai umah yang banyak. Oh, banyak ni beberapa perkara. Kita baca sikit dulu, nak dapat konsep dulu, kita baru kita faham lepas ni. Sekira-kira menegah ia diitlakkan, ya Allah, istilah lagi, nama air atasnya kerana berubah salah satu daripada sifatnya, iaitu rasa, bau dan warna. Ada tiga istilah yang besar kat sini. Baca je boleh faham benda tu, masalah. Maka air mutlak itulah yang sah dibuat bersuci dengan dia. Okey, habis kat situ, senang je. Okey. Tetapi jangan mengubahkan dia. Ni mutaghayyir ni. Jangan mengubahkan dia. Jangan, jadi air mutlak tu jangan berubah dengan sesuatu yang suci. Kalau dia berubah dengan sesuatu yang najis, berubah dengan satu, tak apa, tu kita bahas kemudian. Jadi air mutlak najis kalau apa kena ada najis, tu cerita lain. Nak cerita benda yang suci dulu. Air mutlak, satu air yang yang mana air itu jangan dia berubah dengan sesuatu yang tahir, yang suci. Jangan masuk benda suci. Apa-apalah. Tepung suci tak? Suci. Ha, jangan masuk tepung. Yang mana akan berubah. Terkaya air itu daripadanya. Terkaya ni apa? Ha? Tahu terkaya ni apa? Untuk faham. Kaya tu kaya. Bukan. Nak faham dulu. Banyak. Bukan. Ha, bukan. Betul. Tapi cuba. Kalau kata kat sini, tahir lagi terkaya air. Apa? Banyak air. Dia silap faham maksud terkaya ni. Bukan. Cuba. Apa maksud kaya? Tapi jangan sebut kaya. Jangan sebut kata kaya. Terkaya air, tapi jangan sebut perkataan kaya. Tapi membawa maksud kaya. Mewah. Jap. Ken. Tak kena lagi. Tak kena. Lebih. Tak kena dengan ayat. Cuba tengok ayat sekali. Kalau masuk tauhid sikit, masuk tauhid. Ah, terkaya apa? Masuk tauhid baru kena. Ah? Terlepas. Ah, itu masih lagi duk main belakang tiang tu. Tak pergi lagi. Kaya ni maksudnya, kita kaya tak kita ni? Apa nama ni? Jap. Ya ayyuhannasu antumul fuqara'u ilallah. Wallahu huwal ghaniyyul hamid. Allah Maha Kaya. Maksud apa kaya tu? Maksud tauhid sikit eh, tak maksud banyak. Kita baik kan? Tak apalah. Kaya tu maksud apa? Sesungguhnya fuqara. Satu, fuqara. Antumul fuqara'u ilallah. Okey, satu, fuqara. Kita lah tu. Wallahu, Allah pula ghaniyyun, kaya. Okey, kita kaya. Ada, kalau ada duit 18 juta. Sebenarnya kita kaya. Tak kaya. Sebab apa? Sebab kita nak kaya, kita memerlukan duit. Sedangkan Allah tak memerlukan apa-apa. Maka itulah kaya yang sebenar. Jadi maksudnya Allah tidak berhajat kepada sesuatu. Allah tidak berhajat. Itulah kaya yang sebenar. Kita ni tak kaya. Sebab kita berhajat kalau kita kaya, kena ada orang jaga, kena ada driver, kena ada kereta nak naik. Kaya apa nak kena guna kereta untuk naik jalan? Kalau kaya betul, tak berhajat kepada siapa-siapa. Tu orang real punya kaya. Sebab tu kita ni fuqara'u ilallah. Kita melu-melu kan. Wallahu wal ghaniyul hamid. Allah Maha Kaya. Kaya tu maksud apa? Tak berhajat kepada apa-apa. Malah tak berhajat pada kerusi sekalipun. Eh, apa maksud kerusi pula ni? Tak adalah, kadang orang kata istiwa tu masuklah sikit. Tak berhajat kepada apa-apa pun. Tak berhajat kepada arasy sekalipun. Jadi maksud tak berhajat, itulah maksudnya. Kaya adalah tidak berhajat. Kena, masuklah, kenalkanlah ayat tu.
Jadi faham kan lah maksudnya. Ya sesuatu yang tahir, yang tahir yang suci, yang suci itu tidak berhajat pada air. Ataupun bahasa lain, tidak ada kena-mengena dengan air. Kerana ada kan perbahasan nanti nak datang, akan datang nanti, dia ada air yang berubah, yang mana air tu dia berhajat kepada sesuatu tu. Jika dia berhajat, contohnya maka air itu akan berubah jadi bau lumut. Adakah air mutlak? Tanya. Sebab air itu dah berbau lumut warna hijau. Adakah air itu mutlak ataupun tidak? Sebab dah berubah sifat. Ah, nak tahu ke tidak? Tengok dia berhajat, yang lumut tu berhajat pada air tak? Memanglah berhajat. Maka air itu kekal mutlak. Yang ini, yang ini tahir yang suci, yang terkaya. Maksudnya tidak berhajat air padanya. Za'faran. Za'faran tu. Oh, payah za'faran tak tahu. Za'faran takkan tak tahu kot. Bunga apa, apa nak cakap? Safran lah, safran kan. Dia berhajat, masuk berhajat tu, masuk berhajat bukan dia memerlukan air untuk hidup kan. Air ada, dia kena ada di tepi-tepi air tu, tu masuk berhajat. Ha, dia kena ada di tepi-tepi air. Jadi air ada, ada ke dia? Tak ada air, tak ada lah dia. Itu namanya perkara tu berhajat pada air. Tapi kalau za'faran berhajat pada air juga, tapi hajat tu maksud yang lain. Itu untuk dia hidup, bukan, bukan maksud tu. Za'faran dia bukan duduk tepi air pun, tetap dia boleh hidup. Tepi air itu maksud tepi air, tepi kolam, tetap dia boleh hidup. Maka istilahnya za'faran tadi tidak berhajat pada air. Air pun tak berhajat pada dia. Tiba-tiba masuk za'faran dalam tu, jadi berubah warna merah. Air itu suci ke tidak, mutlak ke tidak? Itu nak panjang. Kalau kita ambil bab lain, apa sirap, sirap bercampur dalam air, pup jadi merah. Sekarang ni nak kata itu mutlak ataupun tidak, kena tengok yang bercampur benda tahir iaitu suci tadi berhajat tak air. Tidak, sirap mana ada kena-mengena dengan air. Sirap tu buat daripada rose apa semua, tak berhajat. Jadi bila berubah air, air tu adalah mutaghayyir dia panggil, bukan air mutlak. Kerana kerana sesuatu itu ni yang tahir dia suci, sirap tu suci, air tak berhajat pada air pun. Maka maksudnya kat sini, jangan mengubah, jangan mengubah. Jadi jadi jika dia berubah dengan sebab sesuatu, yang sesuatu tu tak berhajat pun pada air, maka air tu jadi bukan mutlak. Istilahnya mutaghayyir, bukan mutlak. Tapi kalau sesuatu itu berhajat pada air, air itu kekal mutlak walaupun berubah. Tak apalah, sebab nak susah nak faham, dia akan masuk, dia akan cerita pasal belerang. Saya cerita terus lah, depan ni kita ulang balik lah kot. Belerang, kan sungai kan, ada belerang kat atas, bau macam telur busuk. Sulfur. Kita mandi kat bawah, air itu panas. Oh, sedap mandi. Okey, air itu mutlak ke tidak? Nak tengok mutlak ke tidak, tengok sifat dia berubah ke tidak. Sifatnya berubah, baunya berubah. Sabar dulu, adakah mutlak atau tidak? Dia berubah dengan apa? Dengan benda yang terkaya ataupun tidak terkaya? Alamak, kena cerita tidak terkaya pula kan? Terkaya, terkaya tak? Terkaya tu maksud, berhajat tak belerang tu dengan air? Berhajat lah, dia memang duduk dalam tu kan? Bukan masalah larut. Itu dia panggil lain, tu masalah lain. Payah tu nak faham sungguh-sungguh. Bab ni, tu masalah larut tu dia panggil mujawir dengan apa ni, tu lain, tu cerita lain, tu cerita lain. Tu cerita, ini cerita air, belerang ada tak belerang duduk dalam gua? Huh? Apa pula belerang duduk dalam gua? Belerang dalam air lah. Mencung buluh tu dah masuk. Okey, apa benda lain? Batu kiwi ada tak kenal tu? Sudah, apa benda nak bagi contoh? Yang dia memang berhajat, tanah. Tanah mesti dah berhajat dengan air. Tiba-tiba tanah tu, maksudnya tanah tu memang berhajat dengan air. Sebab air tu akan duduk atas tanah. Tiba-tiba kita pijak, tanah tu pergi. Dia berubah air. Air dah berubah color, berubah warna. Dia berubah dengan benda yang berhajat ataupun tidak. Ataupun terkaya ataupun tidak terkaya. Tidak terkaya lah. Sebab kalau terkaya, dia tak berhajat. Sekarang tidak terkaya, maksudnya tidak, tidak berhajat. Apa maksud? Tidak, tidak berhajat. Apa maksud? Dua kali tidak. Tak, tidak, tidak berhajat. Tidak berhajat maksudnya, tak. Tidak, tidak berhajat. Macam-macam tauhid pula dengan jenisnya Allah. Tidak, tidak berhajat, maksud berhajat lah. Tidak, tidak berhajat. Tak boleh guna istilah apa, tak faham. Baik kita guna cara macam ni. Penting nak. Tidak, tidak berhajat. Maksudnya? Tidak, saya guna tone macam ni. Tidak, tidak berhajat. Maksudnya, berhajatlah. Kalau tidak berhajat, tidak berhajatlah. Tak memerlukan. Tidak, tidak memerlukan. Tidak, tidak memerlukan. Positif-positif kan negatif. Jadi bila tidak, tidak memerlukan, maksud memerlukanlah.
Dia tak rasa tak tak ada lagi. Itu Ustaz Zahran ni tak tak ada ambil ke orang nanti. Tak tak ada, tak tak ada. Tu benda apa ni? Ustaz Zahran ni mengajar tak tak ada selalulah. Tak tak ada maksudnya ada, tak tak ada. Sajalah masuk bab tu. Jadi tidak tidak berhajat maksudnya berhajat. Okey, sebab apa saya sebut tidak tidak berhajat? Sebutlah mudah-mudah. Sebab nak guna perkataan terkaya. Bila sebut perkataan tidak terkaya, maksudnya tidak tidak berhajat. Sebab terkaya tu maksud tidak berhajat. Jadi kalau sebut tidak sekali lagi, jadi tidak tidak berhajat. Jadi macam mengaji kat pondok pula. Tak nak buat cara tu. Kita nak buat cara tu, tapi kan dia kan dia jadi juga. Jadi maksudnya adakah tanah itu terkaya? Tak, tidak terkaya. Dengan maksud tanah tu memang berhajat. Air tu memang berhajat dengan tanah. Bila kita pijak, dia akan pergi, tanah tu akan pergi jadi keruh. Air tu dah berubah colour. Adakah itu mutlak? Mutlak kerana dia berubah dengan sebab sesuatu yang tidak terkaya ataupun dengan sesuatu yang perkara yang memang berhajat dengan air itu. Itu kalau tanah. Macam tu juga batu kiwi kalau pernah dengar lah. Kalau macam tu juga belerang, macam tu juga apa kiambang, macam tu juga kiambang, macam tu juga lumut. Contoh-contoh tu lah. Sebab di mana ada air, di situ ada lumut. Tiba-tiba air tu berubah jadi bau lumut dan warna hijau. Air itu kekal mutlak kerana tidak terkaya gitu, tepi-tepi. Dia berubah dengan sesuatu yang tidak terkaya. Okey, itu sebenarnya pelajaran akan datang. Sebut dulu, nak bagi nampak. Jadi, air mutlak adalah sah untuk dibawa bersuci, tapi jangan mengubahkan dia, jangan mengubah air mutlak tu oleh sesuatu yang suci. Jangan mengubah dia jika dia berubah sesuatu yang suci, yang mana yang sesuatu yang suci itu lagi terkaya air. Tidak berhajat air itu daripadanya akan sebagai ubah yang banyak. Yang kali kedua, ubah yang banyak pula. Dia berubah. Berubah. Bila dia berubah, berubah tu sikit ke banyak. Kita panggil klorin tu, dia buat daripada apa? Klorin. Dia mengenai dengan air tak? Tak ada kan? Dia buat proses entah mana dia ambil klorin tu. Kemudian dia berubah dekat dalam air. Dia berubah dalam air. Buat pipe kita tak salah. Okey, sekarang ni klorin tu dia sebenarnya apa nama terkayalah. Terkayalah maksudnya tak ada kena mengena ataupun istilah lain dia tak ada kena mengena dengan air tu. Maka ditambahlah klorin tu dalam air pipe kita, tangki kita. Bila tambah-tambah berubahlah air tu. Bila berubah mungkin bau kot dah. Bau kan klorin ni. Berubah bau, berubah salah satu sifat, dia jadi mutaghayyir ataupun air yang suci tidak menyucikan ataupun air yang telah berubah dengan sesuatu yang tahir, dengan sesuatu yang suci. Semua sama je tu. Semuanya sama je maksud. Jadi maknanya dia telah berubah kerana klorin ni bukan najis, dia suci. Jadi air itu telah, air pipe kita telah berubah dengan sesuatu yang suci. Air pipe kita telah berubah dengan sesuatu yang tak ada kena-mengena dengan air. Okay. Jadi bila dia berubah, adakah dia kekal mutlak? Oleh kerana dia berubah dengan sesuatu yang tak ada kena-mengena dengan air, malah ditambah. Nak tengok, jika nak kata dia kekal mutlak, mesti tengok banyak ke sikit berubah. Jika berubah banyak, bukan mutlak. Jika dia berubah sikit, kekal mutlak. Itu yang dia katakan sini, akan sebagai ubah yang banyak. Ubah banyak baru dia tak jadi mutlak, ataupun dia jadi mutaghayyir, ataupun dia jadi air yang berubah kerana sesuatu yang suci, ataupun air yang suci tidak menyucikan. Sama je semua tu. Apabila berubah dengan sesuatu yang suci sebagai ubah yang banyak. Jadi kalau kita buka bau klorin, nampak tak? Kita kena kait dengan klorin. Kita tak cakap dah buka air, nak ambil air jap, ambil air. Kita tak cakap pun nak ambil air. Bila kita buka, ni air klorin ni, nampak? Kita kaitkan dia. Bila kita kait dengan sesuatu, kait lazim, automatik bukan mutlak. Tak boleh ambil wuduk, tunggu dulu. Good. Betul? Adalah bau sikit-sikit, tapi bila sikit-sikit mutlak balik sebab ubah yang sikit. Kadang-kadang mula-mula tu banyak tu. Tu tak boleh tu, tak sah. Ataupun kita buka, simpan lama-lama, esok lusa dia hilang bau. Okey. Mutlak balik. Jadi tu dalam masalah klorin lah. Okey. Kau apa dah? Sampai sekarang lah. Nak kena habiskan yang ni je. Apa lagi yang tertinggal? Sekira menegak ia akan diitlakkan nama air. Satu lagi istilah ada itlak pula nama air atasnya kerana berubah suatu ada sifatnya. Ada satu dobit di sini.
jika apa dia apa ni pada mazhab yang lain, bukan air najis ni, masalah najis, jika yang tadi dia masuk benda yang tahir, benda yang suci, dan jika dia masuk najis, tak kira semua jadi mutan najis jika air itu kurang dua kolah sajalah. Sebab disebut sini sesuatu yang tahir, sesuatu yang suci masuk, air itu jika berubah banyak mutaghayyir, air suci tapi tak menyucikan, jika berubah sikit kekal mutlak. Tapi kalau masuk najis walaupun sedikit, semua jadi mutan najis kerana kurang dua kolah. Jika air itu kurang dua kolah, jika air itu lebih dua kolah, dia tak jadi mutan najis. Sekerana jika masuk najis, tak jadi mutan najis jika tak berubah. Jika berubah mana-mana daripada satu sifat, rasa, bau dan warna, dia jadi mutan najis walaupun satu laut sekalipun. Itu nanti kita bincang kemudian. Itu pada mazhab kita lah. Ada mazhab yang lain mengatakan air mutan najis juga jika masuk najis walaupun kurang dua qullah, tetap tak mutan najis, tetap mutlak jika tak berubah. Itu mazhab lain. Tok B ada kat tepi ni, baca je lah. Dan air qaid lazim juga, ni air qaid lazim juga akan diitlakkan nama air. Itlak pula, nak faham itlak ni pula. Sekira-kira ni air yang berubah yang banyak ni, sekira-kira menegah ia akan diitlakkan nama air. Dia boleh kita faham dengan beberapa cara. Menegah ia diitlakkan nama air. Boleh faham. Yang pertama kita boleh faham, dia tak menegah daripada kita sebut air itu secara mutlak. Ambil air macam sebut tadi, secara mutlak, secara itlak, kosong. Macam ni, kosong macam tu je. Dia panggil itlak, kosong. Macam, okay, ambil air. Ambil air, maknanya air mutlak. Yang ni sebut, sekira-kira menegah. Dengan maksud, maksudnya kita kata, ambil air, tak faham. Kena cakap air sesuatu. Itu nak sebut tu, tu je. Menegah ia daripada diitlakkan nama air. Kita tak sah kita sebut air. Kita kena sebut kaitan yang lain. Apa kait dengan dia? Barulah sah. Jika macam tu, air itu bukan air mutlak. Itu satu. Satu lagi boleh kita faham dengan cara itlak ni, dengan cerita kita, cara kita maknakan dia itlak ni dengan cerai. Cerai kan tolak ni kan cerai, pisah atau mencerai kan, itu tolak. Jadi kita boleh faham dengan cara macam ni juga, sekira-kira menegah ia akan diitlakkan. Kita faham macam ni, maknanya apa nama, contohnya air mutlak, kita tambah kopi, tambah gula. Okey, bila tambah kopi dan tambah gula, yang mana kopi tu memang tak boleh diceraikan lah. Jadi air kopi o. Okey, air kopi o, air mutlak, buah kopi, buah gula, jadi air kopi o. Kita tak boleh ambil, tak boleh ceraikan kopi itu daripada air dah, sebab kita dah campur. Jadi kalau kita ceraikan kopi, dia jadi air o, tak sah. Itu maksud itlak yang kedua lah, boleh kita faham macam tu. Maksudnya menegah ia daripada diitlakkan dengan maksud tak boleh diceraikan lagi. Bila sebut air masuk benda yang suci, iaitu teh, tak boleh dah kita kata air o, tak sah. Kita kena cakap air teh o. Dan air dengan teh tu tak boleh diceraikan dah, tak sah jika cerai, tak sah nama air. Tu maksud itlak. Boleh jugalah air mutlak tambah sirap, tambah susu. Jadi kena sebut air bandung, tak sah kalau sebut air saja. Itulah tak sah. Jadi kalau katalah apa, air laut, bukan air laut, air perigi bubuh jus mangga, jus mangga dalam tu berubah jadi kuning, tak sah dah kita nak cakap air perigi mangga. Dan tak sah, tak boleh juga kita nak cakap air saja, sebab tak boleh pisahkan, tak boleh pisahkan itlak kan, cerai kan, tak boleh cerai kan air tu daripada mangga dah. Bila macam tu bukan mutlak. Tu je nak beritahu, dia saja dia banyak. Air hujan buah milo, air hujan buah milo, boleh tak kita nak ceraikan milo tu? Tak boleh dah, tak sah. Tak boleh ceraikan, tak. Jadi sebut, itu maksud antara berapa lah. Air paip buah tongkat ali, tak boleh cerai dah tongkat ali tu daripada air. Nama tu tak boleh cerai. Kalau sebut air, tak sah. Air paip buah Panadol soluble, tak boleh nak cakap air saja. Dia kena cakap air Panadol, tak boleh diceraikan. Sikit lah. Allah alam. Dan jikalau ada tak, pada takdir sekalipun, ini ada pula, susahlah juga dalam bab ni esok. Iaitu maksudnya jatuh air macam yang ditakdirkan lah, yang mungkin kita akan bahas dengan air mustakmal sekali. Contohnya air mawar, air mawar lama-lama dia dah jadi macam air biasa dah. Maksudnya air putih, tak ada bau dah. Jika masuk air mawar tu dalam cawan, adakah dan tak berubah bau? Adakah air itu kekal mutlak ataupun mutaghayyir? Ataupun kalau kita ambil apa, dia bagi tahu apa kat sini? Laban zakar. Menentang apa tu? Getah lazan.
ada dalam kitab apa nama ni, Ainab ni apa? Ainab apa? Tak minum saya minum Ainab. Oh, paruk. Ainab ai. Oh, pandang. Ayanggo. Katalah Ayanggo. Apa nama warna Ayanggo? Dengan masuk warna purple. Warna air purple kan? Apa nama ni? Ayanggo lama-lama Ayanggo tu dah jadi warna putih. Sebab kita simpan lama. Okey. Katalah Ayanggo tu satu botol ni. Tapi warna putih sebab terlalu lama. Mungkin juga air delima. Air delima simpan lama-lama dia jadi putih. Tak ada bau, tak ada bau delima dah. Cuka. Lama-lama. Ya, jadi. Tak ada bau. Bukan cuka lagi lama lagi power. Dah, cuka tak? Lagi power, lagi lama lagi power. Nanti kita akan mengaji bab buat cuka, nanti dalam ni ada. Cara buat cuka. Bubuh roti, buah apa, buah paku. Nanti bincang, sambat lagi lah dalam. Nampak ya, ada 10 tahun lagi. Apa-apa air tu macam air oren ke air apa. Maksudnya lama-lama jadi putih. Nak ceritanya, yang esok ni nak ceritanya. Bila air tu dah jadi putih, kita pun bubuhlah dalam air satu jap. Air tu mutlak campur. Air tu tak ada bau lah sebab, tapi asalnya dia adalah air bukan air tu, air mawar ke air apa. Cuma dia hilang. Dia hilang bau, hilang sifat-sifat, bubuh. Adakah air dalam jap tadi mutlak juga? Sebab dah campur. Dah tak berubah. Ha, tu dia nak bincang. Dan dia akan kaitkan dengan air mustakmal. Yang ni memang orang ada ni. Esok lah bincang bab tu. Air mustakmal macam mana? Ambil uduk. Macam ni ambil uduk. Sebab apa? Takut masuk dalam gayung, cetong. Sebab kalau masuk tiga titik, mustakmal. Adakah begitu? Kalau dia ada pakai dalam apa nama? Tempayan, dia cedok sikit dalam tempayan, slow-slow. Jangan bagi menitik. Apa ni? Dia slow-slow. Lepas tu letak kat sini. Ambil jauh sikit. Sebab takut mengecik masuk dalam. Jika mengecik juga, Allah habis mustakmal. Adakah begitu? Ha, tu dia akan bahas. Mengecik tu. Adakah dengan mengecik, terus jadi mustakmal? Sebab air tu kurang dua kolah sikit. Satu gayung, satu cetong. Ataupun mengecik pun tak kisah banyak mana pun. Ha, ke cana? Ha, cana tu untuk iklan lah untuk esok. Iklan kena ada. Wallahu'alam wa'ilmu wa'atam. Sudah yang tasbih kafar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.